kalau orang yang tak faham maka dia ke merasakan bahawa majlis-majlis maulid ke atau majlis-majlis peringatan rasulullah itu adalah merupakan majlis yang dia tak faham itu adalah zikirullah kerana dia terlalu sempit iman kerana cinta kepada negeri itu Masa tu dia jalan pelan-pelan sama-sama kan. Biasanya Nabi ni kalau balik dari musafir, Nabi akan suruh sahabat dia, cepat-cepat siapa yang nak cepat pergi dulu, pergi dulu. Gitu Nabi dia. Dia tahu orang rindu kan nak balik ke rumah. Jadi kalau sahabat-sahabat ni dah diizinkan oleh Nabi laju, ada yang kenderaannya yang laju, ada masing-masing kan? nak ikutlah dia punya kadar kemampuan kuda dan unta. Jadi lajulah. Tinggallah yang slow-slow kat belakang kan. Ada juga ada sebenarnya yang dijadikan pemantau akhir dipanggil. Seperti Uthman bin Mu'attal yang akhirnya difitnah dengan Sayyidatina Aisyah RA itu sebabnya kan. Walhasil, sahabat berlaju lah. Ini cerita ni disebutkan oleh Jabir bin Abdullah dalam riwayat. Dia kata waktu tu dia pun tengok sahabat dia naik unta tua. Slow. Tak boleh nak laju, nak laju tak boleh. So dia kata tak apalah, tinggal pun tinggal lah. Tiba-tiba dia rasa ada orang yang mendekat dengan dia, naik unta. Kita sahabat mana pula, dia tengok-tengok Rasulullah. Mananya Rasulullah ni. Dia pun last, dia pergi tengok kalau ada orang. Dia pergi teman Jabir. Duduk. Masya Allah, Jabir rasa, tak sangka dia. Orang lain tu dah hilang lah, rindu dengan keluarga kan. Ha. jadi Jabir pun waktu tu wahai Rasulullah engkau tak cepat dikata kata Rasulullah tak apa aku nak jalan bersama dengan engkau. Ha. kemudian dia tanya wahai Jabir nanti kau balik nanti sono lah nanti dapat rehat tak macam kita kat gema sebab kekurangan ini kamu boleh tidur tempat selesa kan. Kata Jabir ya Rasulullah rumah aku tilam pun tak ada. Rumah aku tilam pun tak ada alas pun tak ada ha, Nabi faham mana jadi miskin tapi Nabi ni tak tahu sahabatnya hidup macam mana sebab mereka ni selalu menutup diri mereka dan tak suka untuk nak mengadu tentang kekurangan mereka ini orangnya kona'ah zuhud dan tak suka untuk nak beritahu tentang kekurangan sebab mereka diajarkan begitu bukan jadi orang yang di bawah tangannya tak mahu mereka ada kita panggil uh, maruah uh, untuk supaya tidak meminta-minta jadi Nabi siasat ni pandai. Nabi cakap begitu. Oh. Nabi kata kamu dah kahwin Jabir? Dah. Kamu kahwin anak darah ke janda? Dia kata aku kahwin janda. Sebab apa? Uh, ketika mana abang aku meninggal, dia tinggalkan anak-anak dia dan anak yatim. Maka aku ni kalau pang kahwin dengan anak darah nanti tak tahu nak jaga nanti. Aku kahwin senang. Mereka menguruskan tu. Sebab Nabi tanya kenapa kamu tak kahwin anak darah? Kan? Kata dia sebab aku nak jaga anak yatim. Nabi faham. Maknanya ditanggungannya pun banyak. Ramai miskin tapi jaga anak yatim masya Allah walhasil jadi Nabi kata wahai Jabir aku asa minat dengan kau punya unta ni untanya tu slow pula tiba-tiba Nabi minat pula Jabir kata tak apalah Rasulullah kalau kau nak aku beri je lah Nabi kata tak aku nak jual kena belilah mana boleh macam tu kan kita kena belilah kata Nabi so jadilah apa namanya perbincangan berapa harga tawar menawar akhirnya dah dipersetujui satu harga maka Nabi mengatakan nanti sampai dekat sana maka aku akan bayar sampailah Madinah sampai di Madinah maka Jabir turun daripada unta dia kemudian unta Jabir, Jabir balik ke rumah dia ke rumah arah rumah dia Nabi pun tarik unta Jabir ke rumah dia dan kata Nabi aku akan bawa aku akan bayar harga unta itu jadi panggil pembantu Rasul panggil bantu dia berikan harga itu kepada batu kata kamu pergi ke rumah Jabir kata ini harga unta dia kemudian bawa unta ni bagi kat dia kata ini hadiah Rasulullah bagi kat dia Maknanya <laughs> tak beli pun macam tak beli lah. Ha, sebab apa sebab nabi nak jaga maruah suami eh, siapa namanya sahabatnya kerana kalau nabi kata aku nak bagi kau duit mereka ada pride mereka ada maruah mereka tak suka untuk nak susahkan Rasulullah apa lagi untuk meminta-minta tapi cara Nabi SAW alaihi wasallam itu dengan penuh hikmah ah uh, bijaknya Nabi SAW alaihi wasallam tu akhirnya dapatlah duit dapatlah unta tu balik dan Nabi ini sifatnya kalau balik ke rumah uh, ke, ke daripada musafir itu kalau tengok dalam sahih bukhari itu Nabi kalau sampai di waktu malam Nabi tak terus pergi masuk ke kota Madinah dia akan hemah di luar Nabi akan masuk besok waktu duha. Nabi malam dulu besok baru masuk. Walaupun Nabi rindu, Nabi nak balik, Nabi nak sampai rumah, Nabi nak masuk kota Madinah yang barakah. Tapi kerana tidak mahu menyusahkan orang yang menyambut tu, kerana takut tak bersedia. nanti sampai malam orang tak sedia lah kan malam apa nak jam, nak sambut dengan ni apa semua susah nanti jadi masalah kan yang kita pula zaman ni Surprise <laughs> Ajaran mana ni tahu, beritahu Memang surprise bukan kita, bukan kita nak surprise kan Dia dia pun surprise kita juga Rambut macam tu apa semua <laughs> Kan surprise tu Supaya sepatutnya dia tahu Waktu dia dah siap-siap Kita jumpa dia Dalam kalau isteri Dalam keadaan yang dah bersedia kan dalam keadaan dia dah sediakan uh, sambutan dan juga barulah kita balik tu harmoni je ini nak surprise sangat dah ha bergaduh pula kat situ surprise sangat itu sifatnya bagi dengan Rasulullah begitu uh, kan jadi tapi kita ni tak da, jadi lebih banyak kemudahan walaupun kita balik di waktu malam kita boleh balik sebab kita boleh ada communication iaitu alat komunikasi kita boleh untuk hubungi ni abang nak sampai dah ni saya nak sampai dah saya sampai insyaAllah pukul sekian. Ha, dia pun boleh ready lah. Kalau dia tak ready itu masalah dia. Mana dia bermasalah lah tu. Tapi kalau kita surprise jangan masalahkan dia. Kita yang surprise kita masalah. Ini kita dah cakap sekian kita sampai apa semua dia tak ready itu dia masalah. Ha, jangan, jangan Jadi mas itu maknanya kita sendiri kena faham. Jadi tak kisah sama sekarang kita nak balik pukul berapa asalkan kita maklum kepada kepada yang penting makluman. Dulu tak boleh nak maklumkan kerana waktu tu tak ada komunikasi, alat komunikasi yang yang boleh menghubungi sebab tu Nabi akan berkemah dulu di luar Madinah besok pagi keluar lepas subuh dah Zuhur baru Duha Nabi pergi supaya waktu tu orang sedang seolah-olah bersedia keluarga bersedia menyambut ke dan kembalinya daripada keluarga ke ke rumah mereka dan dianjurkan untuk membaca aibuna taibuna abiduna li Rabbina hamidun yakni kami sudah kembali aibuna kami sudah kembali dalam keadaan taibun dalam keadaan bertaubat abidun kami kembali dalam keadaan beribadat hamiduna dalam keadaan memuji kepada kepada tuhan kami jadi bermakna balik dari musafir kita balik kita pergi musafir juga niatnya untuk yang baik sebab orang yang musafir ni niatnya mesti baik kalau tidak musafirnya menjadi musafir yang sama ada musafir maksiat atau musafir yang sia-sia jadi kalau dia niat yang betul apa semua jadi jadi ibadat balik pun akan menambahkan lagi dia punya nilai penghambaannya dan juga dapat keampunan dari Allah SWT. Jadi kembali kepada ke, aku kembali dalam keadaan bertaubat, beribadat dan memuji kepada Allah. Khususnya kalau orang balik daripada haji. Ini doa saya kena lapaskan. Orang balik dari haji ni, dia nak sampai tu dia baca ni. Sebab ia, supaya kekal hajinya yang dia dapatkan daripada situ, dapat untuk dia sentiasa menjadi orang yang bertaubat, beribadat dan memuji kepada Allah Disunatkan orang yang balik daripada haji ni Kalau dia balik, dia singgah dulu ke masjid Dia solat di masjid ha, Di dalam tempat negeri, negeri dia tu Baru balik ke rumah Terus sunatkan, cari ha, Masjid untuk disolat terlebih dahulu Sebelum sampai ke Ke rumah nah. Wallahu ta'ala alam bisawab. jadi dibaca tu kan sekali berulang-ulang disebutkan. Berulang-ulang kali dibaca sampailah tiba di mana dekat tu kalau kita kata mungkin kalau kita punya ni nak landing ke atau dah landing nak pulang sampai ke rumah tu baca ayyibuna taibuna abiduna li rabbina hamidun ayyibuna taibuna abiduna li rabbina hamidun di diulang-ulang sampai ke rumah. Jadi kalau diulang-ulang doa tu sampai ke rumah. jadi apa namanya insya Allah lah, Lidah kita tu Tidaklah cerita yang bukan-bukan Ini sampai je Baru sampai daripada Haji dah cerita macam-macam Jadi kalau kita ucap tu kan Jadi selamatlah lidah kita Sampai kat rumah Jadi kalau dia ulang-ulang InsyaAllah Allah SWT akan jaga Insya InsyaAllah Wallahu ta'ala alam yusaw ha. Bismillahirrahmanirrahim Radiyallahu'ankum Kitab wasiat para wali dan salihin syarah al-ainiyah karangan al-habib ahmad bin zin al-habsy muktasrat 210 Hasan al-Basri berkata kumpulan segala doa adalah kalimat Allahumma sebahagian ulama berkata nama Allah yang paling agung adalah Allahumma <coughs> Nazir bin Sumail berkata, barang siapa yang mengucapkan Allahumma, Allahumma bererti ia telah memanggil Allah dengan seluruh nama-namanya. Ulama lain berkata, kerana kaliman Allah menunjukkan akan zatnya, sedangkan mim menunjukkan atas seluruh sifatnya. Mujahid menafsirkan firman Allah, ala bi zikrillahi tatma'innul kulub. Ketahuilah bahawa dengan mengingat Allah hati-hati menjadi tenang. Surah Al-A'rad ayat ad, ayat ke-28 menyebut nama Muhammad dan para sahabatnya. Jadi beliau menggolongkan nama-nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk menyebut nama Allah. Dan kami telah membahas tentang sekelompok keutamaan berzikir. Berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam termasuk bahagian dari zikir. Jadi harus dilaksanakan dengan hati yang khusyuk perhormatan yang lebih kepada beliau sallallahu alaihi wasallam dan menghadirkan rohaninya saat memohon kepada Allah dalam berselawat kepadanya ini merupakan aliran tambahan berbagai macam anugerah dari Allah untuknya dengan demikian manfaatnya yang diperoleh akan lebih bertambah bagi yang berselawat sebagaimana halnya selawat termasuk zikir ia juga, ia juga doa kepada Allah untuk beliau sallallahu alaihi wasallam meski beliau sallallahu alaihi wasallam telah mendapat anugerah yang cukup dari Allah bahkan selawat adalah hakikat doa keutamaan berdoa telah disebutkan oleh berbagai riwayat yang telah yang tidak terhitung berkenaan dengan itu semua guru kami mengakhiri kasidah ini dengan doa apalagi selawat merupakan doa kami ingin menyebutkan sekelumit keutamaan berdoa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu tentang Aku, katakanlah bahawa Aku adalah dekat. Aku akan memenuhi permohonan orang-orang yang memohon jika ia memohon kepadaku." Surah Al-Baqarah ayat 186. Was'alullaha min fadlih Dan mohonlah kepada Allah dari kemurahannya Surah An-Nisa ayat 32 Udu'uni astajib lakum Berdo'alah kepadaku Nasjaya akan kuperkenankan bagimu Al-Ghafir ayat 60 Udu'u rabbukum fadarru'an wa khufiyatan Udu'u rabbakum Udu'u rabbakum Udu'u rabbakum tadarruan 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 wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa da'u hu khawfan fata'a fata'a'an inna rab inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin mohonlah kepada Tuhan kalian dengan merendah diri dan takut sesungguhnya Allah tidak menyukai tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas dan janganlah kalian membuat kerosakan di muka bumi setelah memperbaikinya mohonlah kepada Allah dengan penuh takut dan penuh harap sesungguhnya rahmat Allah amat dekat dengan orang-orang yang berbuat kebajikan surah al-a'raf ayat 55 dan 56 fad'un fad'uhu mukhlisina lahuddin maka mengabdilah engkau kepadanya dengan penuh ikhlas surah al-ghafir ayat 65 nah, ini adalah tentang perbahasan daripada perkataan yang dimulakan di dalam salawat yang biasa kita sebutkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma kenapa dimulakan itu disebutkan kerana kalimat Allahumma ini adalah kumpulan doa maknanya kalau kita nak mulakan doa, biasanya kita akan lafazkan Allahumma dia merangkum. Seolah-olah dia merangkul kepada doa tersebut. itu kelebihan disebutkan Allahumma. Ada juga disebutkan dengan uh, Rabbana, Rabbi boleh. Tapi Allahumma dia merangkul kepada doa itu disebutkan oleh Hasan al-Basri. jadi sebut disebutkan bahkan kata apa namanya para ulama kalau orang tu dia sebutkan Allahumma seolah-olah dia telah menyebut seluruh nama-nama Allah. Kita nak sebut ratus nama, sembilan ratus nama, nama. Tak, tak, Allah ya Rahman, ya Rahim, ya Wadud. Sampai sembilan sembilan nak sebut. Nama ni baru doa. Jadi Allahumma seolah-olah kita dah sebut semua nama itu. Masya Allah. Ha, kan? Lepas banyak doa dimulakan dengan Allahumma termasuklah ketika mana kita mendoakan Uh, Rasulullah SAW dalam salawat kita kata Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Itu yang dimaksudkan uh, Bersalawat kepada Nabi juga adalah doa Satu Bersalawat kepada Nabi juga adalah zikrullah oh, Itu kita kena faham Ada orang ingat kalau kita ni salawat lain Zikir, Zikrullah lain La hawla wa la wa Hatta kita ni yang duduk ta'alim. Ini sedang berzikir kepada Allah. Bahasanya berbeza. Tapi ini bahasa adalah bergantung kepada apa yang dibuat. Bahasa zikir ahli ilmu adalah perbahasan ilmunya. Maka nilai huruf, nilai kalimat yang keluar, zikrullah. Walaupun dicerita tentang hukum ini, tentang perkara ini tentang apa namanya perkara perbahasan ini tapi setiap yang diucapkan dan setiap yang dia dengar zikrullah Maksudnya katakan majlis halal dan haram itu juga adalah zikrul zikrullah begitu selawat kepada nabi membaca sirah nabi cerita tentang orang soleh itu juga zikrullah Walaupun kisahnya adalah kisah kepada individu tapi individu itu adalah orang yang dekat kepada Allah mengingatkan kita kepada Allah zikrullah. Ha, sebab tu kalau orang yang tak faham maka dia ke merasakan bahawa majlis-majlis maulid ke atau majlis-majlis peringatan Rasulullah itu adalah merupakan majlis yang dia tak faham itu adalah zikrullah. Kerana dia terlalu sempit. Ha, terlalu sempit pemahaman dia. Jadi, kita kena betulkan. Kerana, berselawat kepada Nabi itu, dikeluar sebab itulah kita dekat apa kan? uh, Ubay bin Ka'ab datang kepada Rasulullah, tanya berapa banyak akhirnya, sampai dia kata, aku akan penuhkan waktuku untuk berselawat kepada kamu. Nabi izinkan sebab itu juga zikrul, zikrullah. Tidak, Nabi dah pasti dah bagi mana boleh kau sebut nama aku banyak-banyak. Nama Allah lah. Kenapa pula selawat kepada aku sebab selawat kepada Rasulullah itu juga zikrullah. Ah uh, ya. Jadi, uh, bahkan bukan hanya daripada tasbih tahlil tahmid itu je saja yang disebutkan dengan dengan zikrullah. Kemudian barulah dibahaskan tentang keutamaan ad-du'a. Uh, kan, ad-du'a maksudnya adalah memanggil, memohon, meminta. Itu maksudnya. Jadi kita panggil ya Allah. Ya panggil dulu, kemudian kita minta. Itu juga dinamakan doa. Doa ini merangkumi memanggil dan memohon dan meminta. Jadi sifatnya kalau yang memanggil itu mestilah mengagungkan yang dipanggil, mestilah merendahkan diri kepada yang diminta. Sebab disuruh kita kalau minta tadarruan wa khufiyatan. Dalam keadaan tunduk, dalam keadaan kita ni rendahkan diri, dalam keadaan takut. Itu sifat orang yang minta. Ini minta macam orang sombong. ya Allah aku berikan aku ni Tapi tak bagi pun tak apa aku dah ada. macam seolah-olah dia dah hebat sangat. Meminta tapi tak berharap. Ada orang begitu. Syarat je. Aku dah ada semua dah. Ni aku tak ada ni harap dia. Sombong. La haula wala quwwata illa billah. Sedangkan orang yang meminta ini mesti hina. Mesti dia rasa takut. Mesti dia rasa rendah. kepada yang diminta. Doa adalah merupakan daripada kelebihan yang besar Allah berikan kepada hamba dia. Kita ni sebenarnya Allah berikan kurnia doa ni sebab Allah janji kamu doa aku terima. Itu janji Allah. Kan? Udu'a ni astajib Aku pasti. Bahkan dalam ayat yang sebelumnya sebutkan wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza ada Apabila seorang hamba itu bertanya kepada engkau, kalau hamba-hamba aku tanya kepada engkau Rasulullah Muhammad tentang aku, katakanlah aku ini dekat qarib dekat jadi uji budak watadai idadaan aku memenuhi permohonan mana yang di depankan dulu jawapan dulu aku penuhi permohonan seseorang itu idadaan apabila dia minta Allah tak kata dia minta dulu aku perkenankan tak aku terima aku perkenankan doa maksudnya apa confirm macam tu Ah, kau tu aku terima, tinggal lagi bagi surat je. Eh, dah confirm dulu. Maknanya confirm tak? Confirm lah. Kalau bagi surat, tengoklah macam mana nanti. Ah, itu belum tentu. Yang ini, ini Allah kata, aku perkenankan doa kamu. Tinggal lagi kau doa je. Haji, begitu maksudnya. Kelebihan Allah berikan kepada hambanya untuk sentiasa berdoa. Sebab doa seorang hamba itu adalah silah hubung kepada kepada Allah. Pengharapan, penghambaan, Doa kepada Allah ini simbol penghambaan yang tinggi kepada Allah. Sebab kita minta, kita mohon, kita nak. Jadi Allah SWT menunjukkan kita fakir, berharap kepada Allah. Sebab itu para as-salihin mereka ini dalam berdoa kepada Allah, bukan sekadar kabulnya menjadi perhatian, tapi doanya itu yang diberi sungguh-sungguh. Ana abdun sara fakhri bimna fakri waktirarih. Aku doa supaya aku ni bangga jadi hamba kepada Allah. Yang terjamin dengan kefakiran kepada Allah. Haji. Yang kita doa, nak dapat tak dapat komplain. Sedangkan bukan tak dapat, belum dapat. Tapi para asalihin, as mereka doa dapat tak dapat. Itu bukan urusan kita. Tapi aku doa kerana aku hamba yang berharap kepada Allah. Semakin berdoa, semakin sedar penghambaan diri dan fakirnya berharapnya kepada Allah. Itu yang sepatutnya kita ada ketika mana menjadi orang yang berdoa kepada Allah. Jadi itu adalah dalil yang menunjukkan keutamaan berdoa yang selalu eh, kalau kita tengok para habaib kita khususnya para salihin. Mereka ini dalam apa pun mereka buat mesti ada doa dan mesti ditutup dengan doa. Dan ini merupakan daripada kelaziman dan juga kita mesti buat. Kita tak pernah lepas kerja, tutup kita punya buku kerja kita. Bismillahirrahmanirrahim, Ya Allah. Ada? Mana ada? <tuh> tak pernah. Tapi kita tengok orang-orang salih. Dalam apa pun dia buat, mesti ada Al-Fatihahnya. Dia ada doa untuk dan baca Al-Fatihah. <tuh filler>